Dia produce contract tu maksudnya tengah rakam lah. Dia tengah rakam dekat cikgu. Orang buka ke? Okay, welcome Balkis. So we wait for another 3 minutes. Kita tunggu 3 minit lagi. Dia lagi masuk ni. We can start at 9:15. Okay, tunggu lagi kalau dia masuk. Awak nampak tak screen sekarang ni? Nampak tak yang you can yang video year 5 English plus 1 unit 5 ni? Nampak tak? Nampak. Okay, good. So I'm sharing it. Okay, good. Saya takut kamu tak nampak screen ni. Okay, we are still on unit 5, but this lesson is going to be the last lesson. Tajuk terakhir lah, pelajaran terakhir untuk unit 5. So next week we're going to start with unit 6. So we're going to do it mungkin next week unit 6. Mungkin in another 2 weeks we're going to be at school. Kita mungkin akan masuk sekolah dalam 2 minggu lagi. InsyaAllah. Because Terengganu is moving to phase 4 already. Terengganu dah masuk fasa 4. So mungkin dalam masa 2 minggu lagi kamu semua akan masuk ke sekolah lah. So kita akan teruskan. We going to continue our lesson via face to face in the class, dalam kelas. Okay. Okay, 1 minit lagi kita tunggu. Okay, let's start. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay, so our lesson today is Unit 5, Food and Health, Lesson 7, page 59. Muka surat 59. If you have the student's book with you, kalau ada buku teks tu, buku student's book, kamu boleh buka muka surat 59 untuk rujukan. Okay, so as usual, kita tengok video dulu. Sambil-sambil tengok, saya akan buat ulasan. I'm going to do some review, some explanation for you to understand better this lesson. Okay, tengok. Good day everyone, welcome back to my channel. I'm Cikgu Daryl and today we shall continue on Unit 5 Food and Health. For your information, this is going to be the last lesson which will be on page 59 on your student's book. At the end of this lesson, you should be able to write a blog about food using sequencing words. Okay, ini adalah objektif ataupun kita punya matlamat, our aim for this lesson. So by the end of this lesson, you will be able to write a blog about food using sequencing words.
So di akhir pelajaran ni awak diharapkan untuk mahir, untuk tahu menulis satu penulisan blog. Biasa tak dengan blog? Tahu siapa tak tahu apa itu blog? Tahu tak apa itu blog? What is blog? Kan biasa kamu dengar blogger kan? Siapa yang tak tahu langsung ni? Ke semua tak tahu? Kasih tahu tak apa itu blog? Tak. Tak. Iman? Tak. Tak juga. Sesiapa tahu? Tak tahu Okey. Blog ni dia macam dia satu website yang personal lah. Ada setengah tu yang personal, yang persendirian, ada juga yang syarikat. Dalam tu dia tulis, kamu biasa buka tak blog sekolah? Blog sekolah kita. Sekolah kita ada satu blog SKT Art. Let me show you some example. Ini contoh blog sekolah. Saya akan buka contoh untuk kamu tengok. Untuk kamu tengok. Okay, let's see. Our school blog SKT Art. SK Tok Randuk. Okay, let's see. Ada tak? Okay, ni contoh. Ni, nampak tak ni? Can you see this? Boleh nampak tak? Saya buka ni. Nampak tak? Ni contoh ni. http sktokranduk.blogspot.com. Ini blog lah ni. Cuba tengok apa yang sekolah kita ada. Apa itu blog? Kita tengok. Ini contoh paparan. Okay, this is the blog. Nampak tak? Ini contoh, ini blog lah ni. This is the interface ataupun paparan blog, satu-satu blog. Okay, dalam blog ni, kamu boleh masukkan apa saja item yang kamu nak masuk. Kalau ini blog sekolah, dia maklumat berkenaan dengan sekolah. All the information about the school. Okay, so ada peristiwa yang berlaku kat sekolah, contohnya pertukaran Cikgu Nordin. Nampak tak ni? So kedatangan PK kita, PK1, Cikgu Sariza, semua berita-berita yang berkenaan dengan sekolah masuk dalam blog ni. Blog yang kita nak buat ni nanti, yang dalam ni ialah blog yang berkenaan dengan makanan. So kita ada blog. Awak tak perlu buat blog sebenarnya, cuma penulisan. Macam kita nak menulis, kita nak masukkan dalam blog, dalam website, dalam internet. Okay, insyaAllah lepas ni kamu tengok, you will understand more what is blog writing. Okay, so this is the aim for our lesson today. You will be able to write a blog about food using sequencing words. So kamu akan tulis satu penulisan yang berbentuk blog berkenaan dengan makanan dengan menggunakan ni dia panggil sequencing words. Kalau kita kat dalam bahasa Melayu dia panggil penanda wacana. Pernah dengar tak penanda wacana? Kamu belajar kan bahasa Melayu tak? Penanda wacana. Tahu tak? Tahu. Okey, kadang-kadang ada juga yang menggunakan nombor pertama, kedua, ketiga. Contoh macam itulah. Selepas itu semua contoh-contoh penanda wacana lah. Okey, kita tengok. Okay, let's watch some more. Kita tengok lagi. As usual, before we proceed to our lesson today, let me communicate with you first the framework of our lesson. First, we shall read Sally's blog and answer simple WH questions. And after that, we shall complete the gap key phrases together based on Sally's blog and order pictures and sentences after that. Finally, we shall write a food blog based on the template in Sally's blog with guidance. Without further ado, let us
Okay, these are the activities that we are going to go through in this lesson. Ini aktiviti, susunan aktiviti yang kita akan buat dalam pelajaran kali ini. Pertama, number one, you will read Sally's blog. Kita akan baca satu penulisan daripada seorang budak ni, nama dia Sally. Dan kita akan jawab. We are going to answer simple WH questions. Kita akan jawab soalan-soalan mudah yang bermula dengan WH. Yang sini kamu tahu, yang what, where, when, itu WH. Mana soalan-soalan yang bermula dengan WH. Itu yang pertama. And the secondly, we're going to complete the gap key phrases based on Sally's blog and order pictures and sentences after that. Okay, ada beberapa aktiviti kat sini. Pertama, kita akan lengkapkan key phrases yang dikosongkan. Let's move on. Gap ni maksud dia tempat kosong lah. Tempat kosong yang perlu diisi dengan beberapa kata-kata kunci. Berdasarkan apa yang kita baca daripada blog Sally tadi, awal tadi. Dan kemudian ada satu lagi aktiviti kat sini. Kita akan susun gambar. Order pictures. Bukan order ni bukan order makanan. Order kat sini bermaksud susun. Kita akan susun gambar-gambar ikut susunan yang betul. Dan kemudian kita akan selain daripada gambar juga juga ayat. We're going to also order pictures, and not only pictures but also sentences. Kita akan susun gambar dan juga ayat-ayat supaya dia jadi ikut susunan yang betul. Nah, akhir sekali, aktiviti 3, aktiviti 3, you are going to write a food blog based on the template in Sally's blog. Kamu akan cuba menulis satu penulisan blog yang berkait dengan makanan dengan melihat contoh ataupun template. Template ni maknanya satu rangka lah yang telah ditunjukkan di dalam blog Sally. Okay, ini 3 aktiviti. Kita tengok. On to the first activity of our lesson today, which is to read Sally's blog. But before this is our first activity. Kita baca Sally's blog. Before we read Sally's blog, let's get to know these few words first. So before we start to read Sally's blog, let's learn some vocabularies. Kita belajar beberapa perkataan baru mungkin. So ni apa benda ni? Ni buah apa ni? Makanan apa ni? Kismis. Kismis. Siapa tahu sebelum dia tunjuk jawapan ni, siapa tahu kismis dalam bahasa Inggeris apa? Raisin. Yes, very good. Zulaika tengok dah tadi. Siapa jawab tadi? Balkis Saya tak tahu, tak perasan siapa dia jawab. Kasih Okay, raisins. Raisins is kismis. Kita tengok seterusnya. Engkau masa kita tengok. So that you will have a better picture when you read Sally's blog later on. Take a look. Okay, saya nak kongsi sikit. Okay, raisins ni dia kita sebut kismis. Asal dia apa asal dia? Dia buat dengan apa kismis ni? Anggur. Yes, they are actually grapes. Dried grapes. Anggur yang dikeringkan. Anggur yang dikeringkan itu asal dia. Sebab dulu ada orang tanya, orang tak tahu. Kismis ni dia ingat buah apa? Punya buah anggur. Dia buah anggur yang dikeringkan. Next. Look at the first picture. What is this? It's raisins. Raisins. Next. Tuna. Tuna. Okay, tuna. Nanti kamu jangan tukar pula. Nampak macam sardin tak? No, sardin lain. Ini kita kaji, awak kaji beli tak ni? Tuna ni ikan air lah. Ikan air. Kita ikan air. Pernah beli tak ni? Tuna dalam ikan air dalam tank. Pernah beli? Kalau sardin pernah tak? Sardin kan? Sardin tu ikan selayang lah, sardin. Sebenarnya sardin tu ikan selayang. Ikan selayang yang kita nak makan semua tu. Dia buat sardin masuk dalam ikan.
Okay, tuna. Seorang putih dia suka segar-segera macam ni lah, dalam tank. Okay, kita cari kat segar kat pasar. Okay, so tuna. Next one. red pepper, red pepper, Okay, red pepper. olive, Okay, red pepper ni apa? Ya. Lada Kalau kita- Benggala. Lada Benggala. Kita panggil benda. Lada Benggala tak? Red pepper dia panggil. Kalau kamu perasan, pepper tu, satu lagi pepper bermaksud lada hitam. Black pepper kan? Pernah dengar tak black pepper? Black pepper kan biasa kita letak dalam apa ni, kalau kita nak makan apa nama tu, apa nama, daging panggang, daging kambing panggang tu kita cecah dengan black pepper kan. So tu black pepper, lada hitam. Sauce lada hitam tu black pepper sauce. Ini red pepper. Okay, lada Benggala. pepper, red pepper, Tolong sebut betul-betul pepper dia ada detak, apa nama ni, dia panggil macam kita belajar tajwid, dia ada sadu sini. Pepper. Jangan sebut pepper. Pepper jadi kertas. Okay. olives, Okay, what is this? What are these? Zaitun. Zaitun mana tu? Jiran awak ke? Ini buah zaitun. This is olive ataupun buah zaitun. Dan di sini minyak dia, olive oil. Okay, good. Next one. olives. Ingredients. Okay, so what are ingredients? Kalau kamu tengok gambar ni, ada macam-macam ni. Ada ketumbar, ada macam-macam. So ingredients biasa kamu jumpa dalam kamus. Maksud dia bahan-bahan kandungan yang kita nak gunakan untuk buat satu-satu benda. Makanan lah terutamanya. Okay, kat sini boleh kita letak maksud dia bahan-bahan lah, ataupun juga rempah ratus. Pernah dengar tak kata rempah ratus? Ini sebab dia bermacam-macam jenis rempah ada kat sini. Okay, ingredients, bahan-bahan. Okay, next one. Ingredients. Chop, Okay, chop. Chop ni perbuatan ni. Perbuatan orang ni memotong bawang ni dia panggil chop. Chop. Okay. Kalau slice lain slice hiris. Chop maknanya dia potong. Potong-potong macam ni. Macam mak awak potong bawang lah. Okay, next one. chop, starter, Okay, what is starter? Dalam perkataan ni pun ada start. Start maksud dia apa? Start maksud dia mula lah. Mula. So starter maksud dia apa? Pemula lah. Ataupun kadang-kadang kita sebut juga appetizer. Appetizer. Maksud dia sebelum kita makan makanan lain yang lebih berat, kita makan hak ni dulu. Maknanya hidangan pemula. Hidangan, contoh kalau kita pergi rumah orang, sebelum dia hidang nasi tu, dia hidang kita kuih-kuih dulu kan. Itu dia panggil starter. Kuih-kuih itulah starter. Okay. Ataupun juga dipanggil appetizer, pembuka selera. Next one. starter. Now, what does starter means? Starters is basically a light food that you are going to take before you take the heavy food in the rest of your meal time. Okay, itu dia sebut tadi. Starter ni adalah makanan yang sedikit ringan lah sebelum kita makan berat. Next one. Main course. Okay, main course. Okay, what is main course? Tadi starter, makanan sebelum kita makan berat, kita makan dulu yang ringan-ringan dulu, kuih-kuih. So main course kat sini maksudnya hidangan utama. Hidangan utama. Ni berkait dengan makan belaka ni. Mula-mula makan sikit kuih-kuih dulu, lepas tu barulah makan berat. Ini dia panggil makan berat ni. Main course, hidangan utama. Siapa nak buat catatan boleh buat catatan lah. Ada nota, ada buku nota boleh buat catatan. Main course maksud dia hidangan utama. Ini
jenis-jenis hidangan bila yang berkait dengan waktu makan kita lah. Tadi starter, kuih-kuih sikit-sikit, ringan-ringan. Kemudian this is the main course, hidangan utama. Main course. What does main course mean? Main course means the heaviest food that you are going to My job is to make college easier because students have a lot on their take for main course, saudara sebut hidangan yang paling berat dalam siri makanan yang kamu ambil. Mana dalam sewaktu nak makan tu, mula makan kuih tu bukan main course. Kemudian makan nasi, nasi biryani ke ikut negeri lah. Biasa negeri di negara-negara yang sebelah Asia Tenggara ni makanan utama dia nasi lah. Nasi dan lauk-lauk. Tapi kalau di sebelah pantai, di sebelah Eropah, dia tak makan nasi. Dia makan roti-roti ataupun ikan-ikan macam ni. Lain makanan dia. The next one. For the rest of your meal time. Now, let's read Sally's blog together. Okay, this is the blog writing yang Sally buat. Okay, so kita tengok, kita baca dulu. As you can see here, Sally's blogs look good as she put up some photos of food. Let us try to read Sally's blog and see how interesting her menu is. Hi, here are my new ideas for a tasty menu. First, I've got some snacks. I love nuts and raisins. After that, I've got these fun egg salads for the starter, an idea from the internet. Next is the main course. Today it's mini pizzas with tuna, red pepper, and olives. I love making this. They look like faces and they taste great. Finally, my favorite, dessert. There's hot fruit with ice cream. I like this because there aren't many ingredients and it's easy to make. Just chop some fruit, cook for 10 minutes with some sugar, and serve with ice cream. Delicious. Enjoy your meal and join me next month for another easy menu. Questions? Where is the... Okay, so this is how you write a blog, a personal blog about your the food that you had for your meals. Ini contoh. So kita punya target hari ni nak tulis macam ni lah, lebih kurang macam ni. Okay, kita ada 10 minit lagi. Okay, lepas ni kita akan kalau tak sempat saya akan bagi link yang baru. Okay, ini contoh penulisan blog Sally. Okay, dia cerita pasal makanan, pasal dia makan je. Pertama dia makan ni snack. Kemudian dia makan fun egg salads for the starter, and then the main course apa dia makan, dia cerita sikit, and then finally the dessert. So all about food that she had for her meal time. Semua pasal makanan yang dia makan di waktu makan dia lah. Mungkin waktu makan tengah hari ke atau waktu makan malam. Okay, so ini yang kita nak buat hari ini. Okay, let's look for kita ada 9 minit lagi. Kita tengok apa aktiviti untuk ni. Kita akan jawab soalan berdasarkan blog ni. Your meal and join me next month for another easy menu. Questions? Where is the idea for a fun egg salad from, based on the blog that you have read from Sally's? Okay, where is the idea for a fun egg salad from? Kalau kamu baca blog Sally tadi, dari mana datang idea dia nak makan egg salad ni? Dia ada sebut tadi. Ingat tak? Where is the idea come from for Sally to have this fun egg salad? Dia ambil daripada mana? Yes, from the internet. Kalau kamu tengok tadi, dia daripada internet dia dapat idea nak makan egg salad ni, fun egg salad. Okay. The idea is from the internet. Yes, correct. Number 2, what is Sally's favorite part of the meal? Okay, what is Sally's favorite part of the meal? Tadi ada dia sebut tadi.
Ingat tak? Cuba ingat balik. Apa dia Dessert. bahagian makanan yang dia paling suka sekali? Dessert. Yes, correct. Dessert. Dessert. His favorite meal is the dessert. As mentioned earlier in the blog, Sally's favorite part of the meal was the dessert. Yes, correct. It was hot fruit with ice cream. Oh, sedap. Saya boleh makan ni. Okay, hot fruit. Oh, ni strawberry with ice cream. Oh, let's look at the next questions. Now let's move on to the second activity of our lesson. Dua soalan saja. Okay. The next activity kita ada 7 minit lagi. Agak sempat lah. Okay, the key phrases. Lesson today, which is to complete and get to know the key phrases. These are the key phrases that we detect from Sally's blog just now, and now you are going to find it out and complete the gaps here. Let's go through the key phrases one by one first. Number 1, they taste terrible, or Okay, ini key phrases. Antara perkataan-perkataan ataupun rangkaian kata-kata yang berkaitan dengan blok makanan Sally ni. So, contoh, nombor 1, they taste terrible. Ataupun they taste okay. Boleh pilih lah. Terrible, okay. Ataupun apa-apa lagi. They taste terrible. They taste okay. Kat mana dia kata? Pilih. Kat mana dia sebut? Great. They taste, which one? Kat mana dia sebut tadi? Dekat mana tadi? This one. Kamu tengok dia ada sebut. Ni, they taste great. Okay. So jawapan dia lah. They taste great. Great. Okay, kita tengok jawapan dia lah yang kasih kita. Okay. or okay, or number 2, it's fun or cheap or difficult to make. Number 3, Number 4, enjoy your, and number 5, join me. So let's try to see which sentences here has the same key phrases in the block. Number 1, they taste terrible or okay, or which one is the answer? It's from here. They taste great. Number 2, it's fun, cheap, difficult to make. So we can find the answers from this. Reading is to your mind what exercise is to your body. If you have too much to read and too little, This part, it's easy or fun or cheap or difficult to make. So class, just remember that it's not necessary for you to use easy when you are going to write a food blog or your own later, yeah? Because the key phrases here actually highlights that there are a few choices of adjective that you can use when you want to write the key phrases in your food blog. Just bear in mind that when you are writing a food blog, it is not necessary for you to write a good side of the food. Writing a food blog is basically like writing a review. So it is not right or wrong for you to write a good or bad reviews about food. Number 3, what's the answer? It's delicious. Number 4, enjoy your. You can find this answer from the last sentence of this blog, which is enjoy your meal. Number 5, join me. The answer, you can find it at the following sentence after the enjoy your meal. It's join me next month. So apa yang saudara beritahu tadi, bila tulis blog, dia tak semestinya kamu tulis benda-benda baik saja yang berkait dengan makanan tu. Ini contoh-contoh yang dia beri ni. So tak semestinya kamu tulis yang baik-baik je. They taste okay, great, delicious. Kalau makanan tu memang tak sedap, cakap tak sedap lah. They taste terrible, contoh. So you have to be really honest and open, terbuka. Dia tak perlu tulis. Give your honest opinion. Beri pendapat kamu yang paling jujur. Okay. So ini contoh-contoh yang dia bagi. Delicious. Kamu boleh letak perkataan-perkataan lain yang sesuai.
Okay, contoh sekali ni, it's easy. Kau boleh juga ganti dengan it's fun, it's cheap. Ataupun it's difficult to make. Kalau nak buat makanan tu, susah ke, mudah ke, seronok ke, murah ke, mahal ke, okay, boleh pilih. So bila kamu nak buat, dia kata tadi, tulis blog berkait makanan ni macam kamu buat review. Siapa pernah ada pengalaman buat review makanan? Ataupun review apa-apa lah. Contohnya kamu tengok satu-satu filem, kamu nak cerita pada kawan kamu, cerita ni sedap, seronok dilihat, hero dia handsome, heroin dia cantik dan sebagainya. Itu review. So tulis berkait dengan makanan ni, dia macam tulis review lah, pendapat kamu. Okay, kita ada 2 minit lagi. Saya akan bagi link baru lah kalau tak sempat. So these are the key phrases that we are going to practice and write it in our food blog. Before we start writing our food blog, let us try to order first the pictures here in sequence. There are 4 pictures A, B, C, D, and they are not properly arranged in a good sequence. You are going to look at the picture and you try to analyze and see which picture should go first, second, third, and fourth. So based on these 4 pictures here, which picture you think that it should go first? It's Okay. Kat sini gambar dia tak tersusun dengan betul. Okay, kalau kat sini add some sugar, gambar mana? Which picture? A. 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 Okay, A is tapi dia dah salah. Dia nak apa sini? Kita tengok tu. Apa sedar dia nak? B. So picture B is number 1, which indirectly means that sentence B should be sentence number 1. So since it's the first step of making a hot fruit ice cream, dia suruh kamu susun proses dia ni dengan betul. So ini proses pertama. Okay. Chop some fruit ni sepatutnya duduk di atas. Nombor 1. So kena tulis nombor kat sini. Kena tulis nombor kat sini. Okay. Contoh. Kat sini. Nombor 1 sini. Okay. B nombor 1. Dan ni nombor apa ni? Kemudian selepas pada chop the fruit, what is next? Nak buat salad, apa nama tadi? Apa makanan nak buat tadi? Hot fruit with ice cream. Okay, kita ada lebih